Bismillahirrahmanirrahim, salatu salamu ala rasulillah ba' Menghadap Duli yang teramat mulia, Tuanku Raja Muda Perlis Duli yang teramat mulia, Tuanku Raja Puan muda Perlis Duli yang teramat mulia, Ku Puteri, Tuan Ku Puteri Tuan Sri, Datuk Sri, Datuk Datuk, Datuk dan Tuan-Tuan dan Puan-Puan semua Ampun Tuanku, patik mohon perkenan untuk patik mulakan Bukkah khas pada malam ini yang berbahagia yang berusaha sahibus samaha profesor Datuk Arif Perkasa, Dr. Muhammad Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Perlis dan juga yang berbahagia Profesor Dr. Zaimi Ramli, Rektor KUIPS dan semua yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah kita dapat meneruskan agenda pada malam ini untuk sesi podcast khas yang diberi tajuk Ramadan yang menginsafkan. Dan kita semua pada malam ini berpakaian putih, mengingatkan tentang pakaian terakhir kita di penghujung kehidupan nanti, insyaAllah. Uh, pada malam ini, kita akan mendengar sedikit bual bicara daripada kedua-dua panel uh, mengupas tajuk Ramadan yang mengisafkan. Sebelum saya nak memulakan uh, podcast pada malam ini, uh, saya ingin berkongsi sedikit dengan hadirin yang mungkin sebahagiannya berada di Kuala Lumpur sebahagiannya berada di daripada perlis dan daripada luar perlis. Alhamdulillah di Kuala Lumpur petang tadi kita telah melihat hujan yang begitu lebat turun membasahi bumi kota Kuala Lumpur. Untuk makluman hadirin hadirat perlis pada petang ini uh, telah turun hujan yang begitu lebat sekali. Dan untuk makluman semua mimbar-mimbar mimbar, uh, masjid di negeri Perlis uh, saban minggu uh, telah dihidupkan sunnah doa istisqa dan alhamdulillah segala puji dan syukur kepada Allah kita doa pada hari Jumaat petang Jumaat turun hujan paling lewat hari Sabtu telah berlaku selama beberapa minggu secara berturut-turut dan Alhamdulillah Perlis dijangka tidak mengalami hujan dan dijangka menerima kesan yang begitu dahsyat lah uh, apa ni, suhu uh, dimaklumkan 40 uh, darjah celsius semalam tapi Alhamdulillah hari ini Perlis telah hujan lebat uh, dengan doa istisqa yang telah dilangsungkan di semua uh, khutbah mimbar uh, Jumaat di negeri Perlis Alhamdulillah uh, syukur uh, kepada Allah Taala. Mudah-mudahan kita mendoakan agar Allah taala menurunkan hujan dan berkat dan rahmat kepada negeri dan seluruh rakyat Perlis insya-Allah. Pada malam ini tajuk kita ialah Ramadan yang menginsafkan. Kita semua maklum bahawa Ramadan ini ialah bulan yang penuh dengan pengajaran dan penghayatan. Bulan di mana kita mengekang dan mendidik nafsu-nafsu kita. Dan dalam hadis Nabi juga pada setiap malam adanya hamba-hamba Allah yang dibebaskan daripada api neraka. Selalu disebut dan diulang oleh sahibus samahah tujuan ataupun matlamat utama kita untuk diraih di dalam bulan Ramadan ini ialah keampunan Allah. Dan kita dengar tadi apa yang dilakukan oleh Ma'ib begitu hebat dan dahsyatnya. Segala usaha jerih payah dan juga pengorbanan dan perjuangan. Sebab itu pada malam ini kita dimaklumkan pakaian para pejuang maib. Ha, kan? Di istilah dalam jemputan tu pakaian pejuang maib. Jadi mungkin dalam perjuangan maib dan perjuangan tuan-tuan semua dalam menyumbang khidmat kepada negeri Perlis, kita mungkin tertanya-tanya apakah dan untuk apakah sumbangan dan juga pengorbanan ini. Apakah kita akan balik di hadapan Allah esok dengan ada hasil dan ada balasannya. Sebelum kita mendengar lima minit daripada Sahibu Samaha, lima minit daripada Profesor Dr. Zaimi, saya nak mengajak tuan-tuan hadirin pada malam ini untuk kita menghayati hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam khutbah yang terakhir di hadapan ribuan ratusan ribu para sahabat. Nabi bertanya kepada para sahabat, Sekiranya kamu ditanya oleh Allah pada hari akhirat esok tentang diri aku, apa jawapan kamu kelak? Tuan-tuan dan saya, kita semua telah diamanahkan oleh duli yang teramat mulia dengan tugas jawatan kuasa, dengan peranan masing-masing di bawah jawatan kuasa, ahli-ahli AJK dan sebagainya. Mungkin kita juga perlu bertanya kepada diri kita. Ketika Nabi bertanya kepada para sahabat, kamu akan ditanya tentang diri aku. Apakah yang akan kamu jawab di hadapan Tuhan? Seorang Nabi takut dan bimbang tentang dirinya. Lalu para sahabat menjawab, kami menyaksikan sesungguhnya engkau telah menunaikan amanah. Engkau telah menyampaikan risalah dan engkau telah menasihati kami. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini mungkin satu keinsafan untuk kita yang akan menerima watikah dan lantikan sebentar nanti. Apakah yang akan kita bawa dan kita jawab di hadapan Tuhan esok di atas amanah yang kita pikul pada hari ini? Saya meminta sahibus samahah dalam masa yang diberikan ini untuk memberikan sedikit uh, tausiah, wasiat, pesanan untuk diri beliau yang bercakap dan diri kita yang mendengar Ramadhan dan pengorbanan dan perjuangan kita di Maib dan seluruh masyarakat untuk negeri Perlis dan seluruh rakyat Malaysia. InsyaAllah. Jadi saya persilakan dahululah uh, saya Samaha di untuk memberikan sepatah dua kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Adab ke bawah duli yang tamat mulia Tuan Guru Raja Muda, duli yang tamat mulia Raja Puan Muda, tuan uh, Tuku Anak-anak tuanku dan juga seluruh uh, hadirin yang ada pada majlis ni. Sebelum saya nak cakap ni pasal masa kita terhad, saya nak fahamkan kepada orang yang tengok di live ni, pasal walaupun kita tahu sekarang ni time mungkin semayang, sebahagian semayang terawih, tu Aisyah, supaya mereka tak salah faham, mereka kata, eh, mereka ni tak semayang terawih kah? <laughs> kami sedang dah solat, dan kami sebahagiannya berjemaah, Da, insya Allah, dan insyaallah bu dan berbuka puasa dan selepas daripada ini insyaallah kita akan sambat solat so, uh, solat tarawih kita dalam satu program uh, majlis agama Islam dan adat istiadat Melayu Perlis supaya dia tak heran sikit kan hmm. okey kita ringkas saja uh, tadi ustaz Nazim sebut podcast podcast ni dia yang ni dia nak macam forum sikit tapi podcast ni dia santai-santai tapi podcastlah juga bila macam ni kan saya yang ambil kesempatan tadi uh, Mana Al-Fadhil CEO Cakap tadi Ringkas sajalah Yang ni untuk tazkirah untuk diri saya lah Mungkin kongsi tuan-tuan juga Tadi Ustaz Nazir Sebut tentang Pencapaian-pencapaian Maib sah. Dan semua kita lah Kita ber, berbahagia lah bersyukur itu. Tapi kita dalam hidup ni Apa dia KPI KPI Ya Allah minta untuk kita capai. Apa dia yang kita nak capai? Allah bagi senang saja. Kalau kita lihat ayat ni dalam surah Ali Imran ni, ni Dr. Luqman pada minta syir. Kullu nafsin zaiqatul maut. Wa innama tuwafawna wujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah wa udkhilal jannah faqad fas. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Semua nyawa Allah katakan mati. Hanya saja kamu diberikan sepenuhnya ganjaran pada hari kiamat kelak. Sesiapa yang dapat menyelamatkan dirinya, siapa sesiapa yang dikeluarkan, diselamatkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka dia telah berjaya. Tidaklah kehidupan dunia ini melainkan perhiasan yang menipu. Ini saja. Allah kata kejayaan hidup kita di dunia ni kalau kita tak masuk neraka, dimasukkan dalam syurga, kita berjaya. Dan Allah tuan alam ni yang semua kita makan sedap ke tak sedap ke, Allah kata semua ni jawatan saya, jawatan tuan-tuan, harta tuan-tuan, harta saya, harta Ustazman, mataun ghurur, perhiasan yang menipu. Siapa saja dia orang kecil ke orang besar aja kalau dia selamat daripada neraka dia masuk syurga dia mencapai kejayaan hidup kalau dia tak selamat daripada neraka dan masuk syurga apa pun kedudukan dia kebesaran dia kekayaan dia dia tak berjaya itu adalah KPI hidup kita din sehingga Setiap muslim tak pernah sunyi daripada cita-cita. Pencen, tua, duduk atas katil tak boleh bangun. Kalau tanya satu orang muslim, apa cita-cita anda? Cita-cita saya Tuhan ampun saya. Saya tak masuk neraka, saya masuk syurga. Hatta pada saat akhir. Sebab tu seorang muslim tidak pernah mati cita-cita. Kalau kita jumpa satu orang kata, aku ni tak ada apa-apa cita-cita ada homework macam ni. Apa lagi harapan? Tidak benar. Tak betul. Ya? Selagi kita tak masuk syurga, kita tak capai lagi tujuan kita. Sebab itu puasa-puasa ni semua kerja kita di maib ke di tempat kerja kita. Apa saja orang puji kita, orang bagi award, orang puji ke, orang kata bagus ke. Tapi kalau tak masuk syurga, tak berjaya. Tapi kalau sapu sampah tepi jalan saja, besarkan anak-anak, buat kerja-kerja kebajikan dengan kadar yang dia mampu, berakhir dengan syurga, berjaya. Itu adalah dunia. Semua yang ada, pangkat saya sahibu samahah ke, yang amat berhormat ke, semua Mata'un gurur. Perhiasan yang menipu. Delusion. Tuhan nampak yang tu Sebab itu, untuk itu, puasa, Tuhan tak cakap. Man Ramadan, imanan wa ahtisabah, gufiran lahu ma taqaddam amin Siapa yang puasa Ramadan, kerana iman dan harapkan kurniaan Allah, Tuhan ampun dosa. Nak balik ke akhirat, tak perlu kereta, kereta, kereta boleh. Tadi duduk saya pasal kereta dengan Dato' Raja. <laughs> kereta hebat, tak salah pakai. Jawatan hebat pun tak salah. Tapi semua itu, bila nak balik kepada Allah, dia tak nak yang tu. Dia nak tadi, Allah ampun ke tak? Kalau Allah ampun, selesai insyaAllah. Kalau Allah tak ampun, walaupun semua orang puji, tidak memberi manfaat. Untuk itu, maka cita-cita kita yang tak pernah padam, setiap hari minta Tuhan ampun kita. Lepas salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Bangun malam pun, Astaghfirullah. Sujud tengah malam pun, Tuhan ampunlah aku. Berjalan pun, ampunlah aku. Kenapa istighfar dan ayat minta ampun begitu banyak dalam semua ibadat Islam? Itulah tujuannya. Kerana apabila tak diampun, ia satu kegelisahan dalam hidup. Satu pencarian yang tak pernah bertemu. Ada orang dia tak tahu apa yang mencari satu ruang yang dia tak faham Tentang diri dia Yang dia rasa dia tak bertemu Walaupun dia mencapai kedudukan Yang agak tinggi ataupun tinggi dalam hidupnya Ruang itu apabila dia kosong Daripada mendapat keampunan Mudah-mudahan Allah ampun kita Saya nasihat diri saya Kongsi lah bersama tuan-tuan semua Mudah-mudahan Allah benar-benar Menjadikan pencapaian kita yang akhir zuhziha anin nar wa udkhilal jannah diselamatkan daripada neraka dimasukkan ke dalam syurga terima kasih alhamdulillah dan saya masa datuk uh, sebut sikit tadi teringat satu perkongsian mungkin kita boleh kongsi datuk uh, dengan semua yang di maib sini di Perlis ada seorang ibu bukan nak kata tunggal Allah telah uji dia dengan satu ujian yang sangat berat. Maib ni dah macam-macam manusia kita jumpa pelbagai latar belakang. Pada tahun yang sama, Dato' ha? dia kehilangan kedua orang tuanya. Seorang wanita yang bagaimana dia ada kaitan dengan Maib di hujung kisah dia, dia ada kaitan dengan jasa Maib. Ibu dia meninggal, ayah dia meninggal. Dan kemudian suami dia meninggal. Anak dia meninggal dulu. Anak dia dulu. Sepuluh tahun dia kahwin tu. Sepuluh tahun dia kahwin. Mak ayah dia meninggal, dia masih kuat lagilah pasal dia suami. Ada anak. Sepuluh tahun dia kahwin, dikurniakan anak. Allah uji dia. Pada tahun yang sama tu. Pada tahun yang sama. Mungkin kita boleh namakan tahun kesedihan untuk dia. Allah ambil anak dia yang umur lima bulan tu. Yang sepuluh tahun dia berjuang menantikan cahaya mata itu. Dia masih bersangka baik dengan Tuhan. Dan pada tahun yang sama, selepas Allah ambil anak dia, baby lima bulan tu, Allah ambil pula suami dia, tempat dia bergantung. Dia daripada juhu mari merantau ikut suami, duduk di perlih. Allah ambil ibu ayah dia, Ambil anak dia. Ambil suami dia. Dan kini, dia nak ubat kesedihan itu, dia sambung belajar di Kuibs. Dan di bawah bisiswa Maib. Dan dia kata, Allah kasih dan sayang dia. Begitu tinggi sangka baik dia kepada Allah. Di atas ujian yang bertimpa-timpa. Pada tahun yang sama. Dia kata dia namakan anak dia tu suami dia minat datuk. Namakan Muhammad Asri nama dia tu. Kan tapi Umar Asri ni masih sihat alhamdulillah. Kita doakan panjang umur lah. Dah tonton Ustaz Ahmad cerita ni sini podcast ni dia bercampur kan. Tapi saya rasa kalau kita pun belum tentu dia cerita saya masya-Allah. Dia tapi ayat dia tu. Tahun ni Allah sayang saya dia tu. Allah ambil semua daripada saya. Dia tinggal saya saja. Masya-Allah. Dia tu tak ada degree pun tak ada. Baru nak belajar balik degree di Kuibs. Itulah Alhamdulillah hasil tuan juga bagi zakat lah kan. Ada orang dapat belajar free. Tapi subhanallah kadang-kadang itulah lah kata soleh ni tak nanti. Mufti belum tentu soleh. Ustaz belum tentu soleh. Soleh lah dia. Soleh lah dia. Bagus dia. Kan? Kita pun belum tentu. Kalau duduk yang tu demam juga. kan. Masya Allah. Alhamdulillah. Jadi kita balik kepada Dr. Zaimi. Insya-Allah Dr. Zaimi dia Alhamdulillah dia, dia duk, dia duk tanya tadi tadi kita nak makan dulu ke podcast dulu dia risau juga tu. <laughs> Alhamdulillah kita tuan kita bagi kita makan dulu. Kita mungkin kita tak sempat dessert kau uh, Dr. doktor tapi tak apa akhirat ada. <laughs> <Yeah>. <laughs> Saya nak tanya soalan kat doktor ni apabila orang tanya kepada Aisyah radhiyallahu anha apa doa yang paling kerap dan paling banyak dibaca oleh Nabi. Kita kadang-kadang macam-macam doa orang hantar bulan Ramadhan ni, karang panjang-panjang. Tapi Aisyah kata doa yang paling kerap, paling banyak diulang baca oleh Nabi ialah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati Doa yang simple, ringkas. Sampai saya pernah bawa satu orang pergi umrah, dia tanya duk kita nak pusing tawah tu baca apa? Kita kata tak ada baca apa. Sampai rukun Yamani tu baca Rabbana atina fid hasanah. Dia tu baca ni ah. Bayak mai-mai takkan takat ni ah. Oh, kan. Dia dia kata kan dia tu bayak mai-mai ajak Rabbana ni ni saya pun tahu. Orang tak rasa besar dengan doa Nabi. Sedangkan dalam tu ada kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan mungkin kita dalam dewan ini dapat kebaikan dunia tapi tak semua orang dapat kebaikan akhirat minta doktor ulang sikit dan kita tangguh insya-Allah buatkan kita. Kita bukan terawih tercepat, podcast tercepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Menghadap angka bawah duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Perlis, duli yang teramat mulia Tuanku Raja Puan Muda Perlis, seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Alhamdulillah kita dapat berhimpun pada malam ini. <tuh> Suara saya ini pun tak pernah nak keluar sebab sejuk. <tuh> Duduk dalam bilik ini agak sedikit sejuk. Tapi um, Alhamdulillah mendengar uh, tazkirah peringatan daripada sahibu samaha Datuk Mufti tadi sangat menginsafkan. Begitu juga apa yang diceritakan oleh uh, moderator tadi Ustaz Ahmad memberi memberikan kita satu satu semangat yang baru. Allah Subhanahu wa taala memahami dan mengetahui hakikat insan. Insan ini tercipta daripada roh dan jasad. Dan apabila insan ini dilepaskan di dalam dunia, Allah Subhanahu wa taala Maha tahu bahawasanya manusia ini akan terganggu dengan perkara-perkara yang menjauhkan dia daripada jalan yang sebenar. Oleh kerana itulah Nabi SAW menjelaskan hakikat ini dalam sebuah hadis yang sangat masyhur daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Nabi SAW buat satu garisan di atas tanah. Nabi buat satu garisan, Nabi kata, "Hadza sabilullah." Ini jalan Allah yang lurus, Nabi kata. Kemudian Nabi SAW membuat garisan di tepi garisan yang lurus itu. Di kiri dan di kanan. Kemudian Nabi SAW menyebutkan hadihi subul fi kulli sabilin minha shaytan yad'u ilayhi dan ini adalah jalan-jalan nabi kata ni kiri dan kanan ni jalan-jalan daripada dan di setiap jalan-jalan ni ada syaitan yang mengajak manusia untuk masuk keluar daripada jalan yang lurus ni masuk ke jalan yang yang salah oleh kerana itulah dalam Islam ni ada satu bab yang dipanggil sebagai taubat. Taubat ini dalam bahasa literal meaning dia adalah ar-ruju, kembali. Kenapa disebut kembali? Kerana taubat ini ialah hakikatnya kita nak kembali semula ke jalan yang lurus setelah kita terbabas, terkeluar di exit yang salah. Kita kena patah balik. Di mana saja kita tersilap, kita kena patah balik. Dan sesegera mungkin syarak suruh kita patah balik. Tapi hakikat insan, Allah subhanahu wa ta'ala berpesan kepada kita, Ya ayuhalladina amanu la tulhikum amwalukum wala Auladukum an zikrillah. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu jadikan harta-harta kamu, anak pinak kamu, melekakan kamu daripada Allah, daripada mengingati Allah. Sesiapa yang melakukan perkara ini, dia termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan beberapa pakej ibadah supaya kita kekal berpegang dengan tali Allah berada di atas jalan itu. Dan kita berada di bulan Ramadan yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis man sama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi atau kama hadis bukhari sesiapa yang berpuasa di bulan ramadan kerana keimanan dia kepada Allah dan mengharapkan pahala daripada Allah akan diampunkan dosanya yang telah lalu ramadan mengajar kita tentang konsep merasa diri sebagai hamba kita berada di bulan Ramadhan, kita akan dapati kebanyakan umat Islam. Kalau tak mungkin semua pun, kebanyakan di kalangan umat Islam menyambutnya dengan kegembiraan, menyambutnya dengan ketaatan. Dan pada waktu ini, rancangan-rancangan di TV, media-media sosial pun, Alhamdulillah, jadi baik sikit. Kenapa? Kerana, Kerana dalam bulan ni Allah Ta'ala kata ada puasa. Kerana puasa ni Allah Ta'ala sebut fa innahu li wa ana ajizibih. Puasa ni untuk aku, aku beri ganjaran kepada orang yang berpuasa. Dalam bulan puasa, orang yang berpuasa, dia berpuasa kerana Allah. Dia akan rasa diri dia sentiasa berada di bawah pengawalan dan pengawasan Allah Azza wa Jal. Sebab tu tadi kita duduk kat luar tadi kan? Di bawah tadi. Dah ada dah yang tunggu kat luar. Tengok kuih, tengok tamar, tapi tengok jam, belum cukup waktu. Satu minit lagi, 30 saat lagi, 15 saat lagi. Dia tak ada kata, alah 15 saat kita makan dululah nanti kalau tunggu waktu sama-sama buka dah habis pula. Kan? Tadi ada yang tak dapat kuih lagi, tengok kuih dah habis. Sebab apa? Sebab masing-masing menunggu saat bila kita dibenarkan untuk berbuka puasa. Tidak ada di dalam dewan ni yang kata, alah tak apalah kita makan dulu, lambat sangat maghrib ni. Kan? Semua pakat menunggu waktu yang sama. Ajar diri untuk berdisiplin. Supaya kita menjadi hamba yang bertakwa. Sebab tu Allah Ta'ala kata, La'allakum tattaqun. Moga-moga kamu bertakwa. Hidup dalam keadaan diatur oleh Allah Azza wa Jalla. Hidup dalam keadaan diri kita bergantung dengan Allah Azza wa Jalla. Nak buat yang ni, takut puasa terbatal. Nak buat yang ni, takut pahala puasa ter terganggu. Maka sebab itu Allah Azza wa Jalla berikan kita dengan ibadah-ibadah. Nak dapatkan keampunan? Nabi SAW kata ni caranya. Selain daripada bertaubat kepada Allah, banyakkan melakukan ibadah. Sebab itu ada satu orang dalam hadis Nabi SAW, dia dah bunuh seratus orang kan? Tuan-tuan pun biasa dengar cerita ni. Kan? Cerita ni dia dah bunuh seratus orang, lepas tu dia nak pergi taubat. Dia pergi tanya dekat Tok Syekh, Tok Syekh kata, "Ma yahulu bainahu wa bainat tauba?" Siapa yang boleh halang antara dia dengan taubat? Pergilah taubat. Tapi Tok Syekh kata berkata, "Bukan hanya sekadar taubat." Kata Tok Syekh yang memberikan fatwa kepada orang yang berdosa ni, dah bunuh 100 orang ni. In talik ila ardi kadha wa kadha fa inna biha unasa ya'budun Allah fa'budillaha ma'hum. kamu pergilah ke bumi sekian-sekian di sana ada manusia-manusia yang menyembah Allah. Pergi sembah Allah bersama dengan mereka. Wala tarji' ila ardik fa innaha ardusu. Kamu jangan balik ke bumi kamu kerana bumi kamu ini bumi yang jahat, bumi yang menghalang kamu dan melekakan kamu daripada menyembah Allah Azza wa Jalla. Jadi, nak dapatkan keampunan, nak rasa diri sebagai hamba, tidak ada jalan lain lazimi ibadah. Maka sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan contoh yang terbaik. Nabi sallallahu alaihi wasallam solat sehingga bengkak kakinya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ju'ilat li qurratu aini fi salah dijadikan untuk aku salat ini sebagai penyejuk mataku. Rasa nikmat salat, rasa seronok berpuasa. Inilah hakikat insan yang merasa dirinya sebagai hamba. Puasa juga mengajar kita menjadi hamba yang setia kepada Allah Subhanahu wa taala. 30 hari 30 harilah kita puasa. Kalau 29 hari 29 hari dia tak ada kata alamat tak nampak bulan anak bulan anak bulan belum kelihatan lagi. Tak apalah kita ambil 29 lah alang-alang hari 30 kita Syawal. No. Kita setia dengan syariat yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan ke atas kita, maka insya-Allah kita mengharapkan agar berlalunya Ramadan kita mendapat keampunan ke, eh, daripada Allah subhanahu wa ta'ala terima kasih banyak, menyuruh kasih tuanku. Alhamdulillah selesailah uh, podcast kita pada malam ini dan saya mengucapkan terima kasih kepada dua-dua panel cuma sebelum saya nak mengakhiri uh, podcast kita, saya juga nak menjemput seluruh uh, tetamu yang berada di luar daripada Perlis, sekiranya tuan-tuan Datuk-Datuk Tan Sri bertandang ke Perlis Jom Ramadan di Perlis kita di Masjid Alwi pada setiap petang. Alhamdulillah sekarang suasana yang begitu meriah. Ramai keluarga-keluarga bawa anak-anak, bawa makanan sendiri, bawa tikar. Dan ada orang luar juga yang sewa homestay. Sewa hotel di dekat-dekat dengan Masjid Alwi semata-mata nak berramadhan di Perlis. Dan uh, antara benda yang saya duduk sembang dengan... Penjual-penjual tanah ni, ejen-ejen -agen tanah ni sebab saya pun bukanlah ejen tanah. <laughs> Duk cari tanah untuk orang lain ni. Dia kata tanah di Perlis hanya boleh buka tak sampai seminggu. Mesti habis. Sangat laju. Boleh tanya pada semua ejen-ejen -agen tanah di Perlis. Memang dia kata kalau buka 2-3 hari, saya kata siapa yang beli? Orang luar. Orang luar yang beli dan buat rumah di Perlis uh, dia pun mencari kedamaian dan ketenangan abadi sebelum berpindah ke alam yang kekal kan <laughs> jadi Perlis Alhamdulillah uh, kita suasana agama telah mengubah Perlis terima kasih juga kepada Maik penaja utama Jom Ramadhan jadi menjunjung kasih tuanku di atas limpah perkenan tuanku memberi ruang kepada kami bertiga patik bertiga, bertiga, bertiga. Uh, untuk berpodcast pada majlis ini. Alhamdulillah sekali lagi menyuruh kasih tuanku, ampun tuanku patik dengan penuh rendah dirinya mengakhiri uh, podcast pada malam ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.